Terima kasih Fiona di Angkasapuri. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Kerajaan negeri mahu melihat penyertaan aktif perusahaan kecil sederhana PKS dalam industri minyak dan gas agar lebih banyak nilai tambah industri hiliran ditempatkan di Sarawak dalam usaha membangunkan negeri ini. Ketua Menteri Datuk Pahat Tinggi Tan Sri Adnan Satin berkata, pembangunan skor di Taman Perindustrian Samalaju telah menarik 15 syarikat dengan nilai pelaburan lebih daripada RM25 bilion yang dijangka menyediakan pelbagai peluang kepada PKS. Katanya kerajaan telah membelanja lebih RM3 bilion bagi membangunkan 7,200 hektar tanah perindustrian di seluruh Sarawak dalam usaha menggalakkan pertumbuhan PKS. Ini termasuk memperuntuk 481 ekar tanah kepada PKS di Taman Perindustrian Samalaju. Beliau berkata demikian pada majlis makan malam gala sempena persidangan PKS Asia Ketiga 2015 di Miri. Teks ucapan beliau dibacakan oleh Menteri Muda Pembangunan Perindustrian, Datuk Julaihina Rawi. Beliau memberitahu Sarawak menyasarkan sekurang-kurangnya satu taman perindustrian dibangunkan di setiap daerah, terutama di kawasan luar bandar, bagi memudahkan pertumbuhan PKS. Tambahnya, usahawan juga perlu meneroka peluang dalam pasaran ASEAN memandangkan pasaran domestik Sarawak masih belum meluas. Pada majlis itu, Datuk Julaihi turut menyaksikan majlis menandatangani memorandum persefahaman untuk inisiatif Majlis Perniagaan Kecil-Kecilan Antarabangsa ICSB ASEAN. Isu kad tambah nilai telefon bimbit selepas pelaksanaan cukai barangan dan perkhidmatan GST akan selesai pada 1 Januari tahun hadapan. Ini kerana pengguna yang membeli kad tambah nilai itu hanya akan membayar jumlah yang tertera pada kad tersebut tanpa ada caj tambahan bermula tarikh tersebut. Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Jalani Johari berkata, ia selari dengan keputusan kerajaan memberikan rebat kepada pengguna perkhidmatan kad prabayar yang telah membayar caj tambahan sejak 1 April lalu, seperti yang dibentangkan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak. Kalau kita tengok tu, beli 10 dapat 10, gitulah. Jadi 1 hari bulan 1, 2016. Jadi sekarang ini mekanisme sedang kita bincangkan antara pihak MCMC dengan pihak pemberi perkhidmatan. Katanya mekanisme pelaksanaan masih dibincangkan oleh kerajaan dengan syarikat-syarikat telekomunikasi, namun Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia dan Kastam Diraja Malaysia akan membuat pemantauan harga untuk memastikan tiada peniaga mengenakan caj tambahan untuk kad prabayar. Datuk Jalani bercakap kepada pemberita selepas merasmikan Convention Postman Community Peringkat Kuching di Kuching. Sementara itu, Datuk Jalani memberitahu Pos Malaysia sedang melaksanakan inisiatif Optimizing Pos Laju Pos Mail Operations atau OPO untuk memantapkan kecekapan serahan item pos laju kepada pelanggan di kawasan bandar dan luar bandar. Sehubungan itu, warga pos komuniti akan diberi tanggungjawab untuk membuat serahan pos laju di kawasan luar bandar di Sarawak dan Sabah. Katanya Pos Malaysia dan warga pos komuniti juga perlu mengambil peluang daripada pelaksanaan projek Pan Borneo di Sarawak dan Sabah untuk menerokai pasaran baru di sepanjang jajaran tersebut, termasuk e-dagang. Kementerian Pelancongan Sarawak akan menganjurkan Karnival Boneka Hutan Hujan Sedunia 2015 buat julung kalinya pada Isnin hingga Jumaat depan bermula jam 11 pagi hingga 9 malam di Kompleks Pelancongan Sarawak Kuching. Ia diadakan bagi mengumpul dalang atau puppeteers dari seluruh dunia untuk mempromosi budaya dan tradisi mereka menerusi kesenian boneka selain menghiburkan masyarakat setempat. Menurut penganjur bersama bagi program itu, Gerard Goh, karnival tersebut bukan hanya persembahan berbentuk hiburan, malah melalui penggunaan boneka juga secara tidak langsung dapat membantu penuntut dalam pembangunan akademik. Mengulas lanjut, beliau berkata terdapat 30 negara terlibat dalam karnival berkenaan, antaranya termasuk Argentina, Amerika Syarikat, Singapura, Jepun dan Turki. Manakala antara acara yang bakal berlangsung seperti persembahan untuk kanak-kanak, keluarga dan kumpulan, tayangan filem dan video serta bengkel. Sehubungan itu, orang ramai khususnya para guru, pelajar-pelajar sekolah dan ibu bapa dijemput hadir untuk memeriahkan suasana kerana kemasukan percuma. Sebarang maklumat lanjut, boleh berhubung dengan STB melalui nombor tertera ataupun melayari laman Facebook STB.
Beliau menyatakan demikian pada sidang media Karnival Boneka Hutan Hujan Sedunia 2015 di Pejabat Lembaga Pelancongan Sarawak, Kuching. Menteri Muda Pelancongan Datuk Talib Zulfilip dijangka hadir merasmikan karnival itu nanti. Dalam perkembangan lain, Kementerian Pelancongan Sarawak akan membantu membangunkan daerah Belawai sebagai sebuah pusat tumpuan pelancong di kawasan Tengah Sarawak. Menterinya Dato' Amar Abang Johari Tunopeng berkata, Belawai berpotensi tinggi dalam industri pelancongan dengan wujudnya pelbagai sumber alam dan industri kebudayaan seperti Pantai Belawai untuk industri penginapan dan makanan. Ini termasuk Sungai Belawai yang sangat sesuai untuk menarik kedatangan kaki pancing selain pusat tenunan Songket Rejang untuk produk pelancongan berasaskan kebudayaan. Antara langkah awal, Kerajaan Negeri meluluskan peruntukan RM1 juta untuk menaik taraf Pantai Belawai bagi pembinaan pelbagai infrastruktur seperti gazebo, pusat rekreasi dan taman permainan kanak-kanak. Jelasnya Kerajaan Negeri juga akan membantu dari segi promosi dengan memasukkan Belawai dalam senarai tempat pelancongan di Sarawak bagi pakej promosi pelancongan yang akan dibuat di Singapura tahun depan. Kerana suasananya begitu tenang dan boleh menjadi satu tarikan kepada mereka yang menghendakkan distressing environment. Dato' Amar Abang Johari yang ditemui pihak media selepas menghadiri majlis penyerahan peralatan program peningkatan usahawan Bumi Putra, Putra di Belawai, berkesempatan melawat ke Pantai Belawai serta beberapa tempat menarik di daerah itu. Melihat kepada potensi di Belawai, beliau memberitahu bahawa akan menjadi satu kerugian besar bagi kementeriannya jika tidak membantu memaksimumkan pembangunan industri pelancongan di Belawai yang hanya terletak sejam perjalanan dari Sibu. Operasi penguatkuasaan bersepadu yang melibatkan beberapa agensi kerajaan berkaitan pembinaan merupakan langkah terbaik dan proaktif bagi menangani risiko kemalangan di tapak-tapak pembinaan. Pengarah Jabatan Kerja Raya JKR Sarawak, Zuraimi Sabeki berkata, semua pihak terlibat seperti pemaju, kontraktor serta pekerja industri perlu bertanggungjawab dengan mengadakan pemantauan dan menguatkuasa peraturan keselamatan berhubung kesihatan dan keselamatan terutamanya di tapak-tapak pembinaan. Hal ini memandangkan banyak kawasan pembinaan sedang rancak dilaksana melibatkan pembangunan infrastruktur awam dan swasta. Jelasnya, konsep turun padang perlu dilakukan oleh semua hingga ke peringkat kaki tangan pelaksana bagi melangsungkan usaha ini supaya ia dapat mengekang berulangnya risiko kemalangan di tempat kerja. Zuraimi berkata demikian pada Forum Keselamatan Jabatan Kerja Raya 2015 anjuran JKR Negeri Sarawak dengan kerjasama Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan Malaysia CIDB dan Institut Jurutera Malaysia IEM di Kuching. Seramai 150 peserta terdiri daripada pegawai dan kaki tangan JKR, CIDB, ahli IEM, Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU serta para kontraktor dari seluruh negeri menghadiri forum sehari itu. Setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk Lintas Langsung Nasional 5 petang ini. Berita seterusnya bersama Asli di Kota Kinabalu.